Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua dalam berita perdana malam ini saya Razek Razekin Abdullah dan saya Harentia Jematusen. Berita-berita utama malam ini. Kaji selidik pengangkutan bas awam usaha mewujudkan sistem kesalinghubungan yang cekap dan mudah diakses. Peningkatan jumlah ekspor minyak mentah dan produk petrokimia menyumbang kepada peningkatan jumlah ekspor bagi bulan September 2023. Expo Mobility Pintar Brunei 2023 berlangsung selama tiga hari di Dewan Bradek 1 dan 2 di Jerudong. Expo dianjurkan oleh Syarikat Pemasaran Brunei Shell BSM dengan kerjasama Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi dan Majlis Kebangsaan Keselamatan Jalan Raya MKKJR. Pelancarannya disempurnakan oleh Yang Berhormat Dato Seri Setia Doktor Awang Haji Muhammad Amin Yu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua dan Yang Berhormat Pengiran Dato Seri Setia Syamhari bin Pengiran Dato Paduka Haji Mustafa, Menteri Pengangkutan dan Info Komunikasi. Diadakan bersempena Pesta Disember Brunei. Expo yang berlangsung sehingga 10 Disember dibuka untuk kunjungan orang ramai bermula pukul 10 pagi hingga 10 malam. Orang ramai berpeluang untuk mengetahui lebih mendalam mengenai teknologi-teknologi baharu dengan berkunjung ke Expo Mobiliti Pintar Brunei 2023. Di samping itu pelbagai perkhidmatan turut ditawarkan oleh beberapa buah syarikat tempatan. Semasa berlangsung Expo Berkenaan di Dewan Bredex 1 dan 2, Jerodong. Semasa perasmian Expo Berkenaan pagi tadi, pameran e-book Highway Code dan kaji selidik pengangkutan bas awam turut dilancarkan di petak pameran Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi dan Majlis Kebangsaan Keselamatan Jalan Raya, MKKJR. Pelancarannya disempurnakan oleh yang berhormat Pengiran Datuk Seri Setia Shamhari bin Pengiran Datuk Paduka Haji Mustafa, Menteri Pengangkutan dan Info Komunikasi. Juga hadir yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Umar Amin Liu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua. E-book Highway Code dihasrat sebagai panduan pemandu atau pengguna-pengguna jalan raya memahami akan aspek-aspek keselamatan mentre itu kerja selelit pengangkutan bas awam pula sebagai usaha mewujudkan sistem kesalinghubungan yang cekap dan mudah diakses. Uh, for, uh, pengunjung yang datang kemari uh, bertanyakan sejarah kami, so we will explain uh, to rililah uh, uh, briefly mengenai uh, kod jalan raya buku kod jalan raya yang uh, terbaharu ni edisi 2023. So uh, we will explain uh, more lah uh, to the pengunjung-pengunjung yang datang. Hasil daripada kajian sendiri ini akan dapat membantu pengumpul dasar serta pengendali bas awam untuk membaik, menambah baik perkhidmatan awam dan terutama sekali pengangkutan bas juga dipamerkan inisiatif-inisiatif MKKJR dalam meningkatkan keselamatan para pengguna jalan raya ke arah mencapai visi sifar kemalangan jalan raya maut. Kami uh, sentence dia uh, atulah um, um, mengambil berat uh, dengan atulah pembaikan kepada uh, jalan raya di Negara Brunei Darussalam. Pelbagai produk teknologi turut dipamerkan semasa Mobility Pintar Brunei 2023 yang dapat memberikan pengalaman berbeza kepada para pengguna. Kami akan mengenalkan pengunjung-pengunjung boleh register juga. InsyaAllah nanti kerang tahun depan kami akan memanggil se, adalah segrup, se, segrup pengguna tu untuk ano, kami memberikan itu, itu alfakat juga. KBR ini is uh, untuk uh, adding to virtual reality punya game. Uh, ia boleh bagi uh, vibration, movement, 360 movement. Mereka boleh mencuba KBR ini merasa apa rasanya main VR more immersive. Sebagai persediaan suasana kembali ke sekolah, lebih 100 orang asnaf fakir dan miskin serta anak-anak yatim dan pelajar-pelajar sekolah rendah yang terpilih menerima sumbangan berupa baucer dan peralatan sekolah daripada syarikat LSL Senyaran Berhad. Majlis Tidakan Petang Tadi di Dewan Indah Biru, Lugu Industrial Park. Penyampaian sumbangan disempurnaikan oleh Awang Haji Hamzah bin Haji Sabtu, pemangku setia usaha Majlis Ugama Islam Brunei Muib. Majlis diselajurkan dengan penyampaian cek kepada Pusat Perkembangan Kanak-Kanak Hospital Raja Isteri Pengiran Anak Saleha, Pusat Ehsan Al-Amirah Al-Ajah Mariam dan Tabung Kemanusiaan Rakyat Palestine di Gaza 2023 dan Syarikat Aluglas Sendirian Berhad berjumlah RM2,000 dan Syarikat LSL Sendirian Berhad berjumlah RM7,000. Matlamat pembangunan mapan diterapkan sepanjang kegiatan Jamboree Nasional ke-5 negara Brunei Darussalam. Ikuti bahan beritanya selepas ini. Jumlah ekspor meningkat 7.4% pada September 2023 berbanding Ogos 2023. Menurut siaran media Jabatan Perancangan Ekonomi dan Statistik Kementerian Kewangan dan Ekonomi, peningkatan disebabkan oleh peningkatan bahan api galian terutama peningkatan jumlah ekspor minyak mentah dan produk-produk petrokimia. Walau bagaimanapun, jumlah perdagangan mencatatkan penurunan 4% pada September 2023 berbanding Ogos 2023. Penurunan disebabkan oleh penurunan jumlah import sebanyak 19.1%. Lima komoditi import utama pada September 2023 adalah bahan api galian diikuti jentera dan kelengkapan pengangkutan, makanan, barangan keluaran kilang dan bahan kimia. Pasar ekspo utama pada September adalah Australia diikuti Singapura dan Republik Rakyat China. Komoditi ekspor terbesar ke negara-negara tersebut adalah bahan api galian dan bahan kimia. Sumbangan terbesar rakan dagangan impor adalah dari Malaysia diikuti oleh Emiria Arab Bersatu dan Kazakhstan dengan bahan api galian sebagai komoditi impor terbesar. Laporan perangkaan perdagangan barangan antarabangsa bagi bulan September 2023 boleh didapati melalui laman sesawang JPES. Umat Islam diseru agar memastikan bahawa apapun pekerjaan yang dilakukan itu tidak bercanggah dengan agama Islam dan peraturan ataupun undang-undang di negara ini. Ini termasuklah apabila menjalankan kewajipan sebagai pekerja sama ada di sektor awam maupun di sektor swasta, sama ada memegang jawatan tinggi ataupun sebaliknya. Perkara tersebut antara intipati khutbah Jumaat bertajuk Jangan Mengkhianati Amanah Yang Telah Dipertanggungjawabkan. Kutbah Jumat juga menekankan peranan rakyat yang prihatin akan kesejahteraan dan kebajikan masyarakat serta demi negara. Tanggungjawab sebagai perkhidmatan awam termasuk memastikan tiada tolak ansur ataupun kompromi terhadap jenayah salah guna kuasa. Kita sebagai umat Islam setentunya tahu bahawa perbuatan salah guna kuasa ini merupakan satu perbuatan yang dilarang dalam agama kita. Menekala dari segi perspektif undang-undang pula, salah guna kuasa ini merupakan satu kesalahan jenayah. Antara kesalahan yang berkaitan dengan salah guna kuasa ini adalah seperti rasuah dan pecah amanah. Sesungguhnya orang-orang yang melakukan jenayah salah guna kuasa ini adalah orang yang mementingkan diri sendiri. Mereka menggunakan kuasa dan jawatan mereka sebagai lesen untuk mendapatkan kesenangan diri sendiri atau untuk orang yang tertentu dengan cara yang salah. Salah guna kuasa juga dianggap sebagai perbuatan yang zalim. Dari perspektif perkhidmatan awam pula, penjawat awam yang menyalahgunakan kuasa mereka boleh menjejaskan kepercayaan orang ramai dan ini memberi impak yang buruk kepada negara. Ini kerana penjawat awam sepatutnya menggunakan kuasa dan amanah yang telah dipertanggungjawabkan kepada mereka untuk menjalankan tugas dan memberikan perkhidmatan dengan adil dan tidak mengambil kesempatan. Kerajaan melantik dan memberi jawatan untuk menjalankan tugas demi bangsa, negara dan agama untuk kebajikan dan kesejahteraan masyarakat, bukan untuk kepentingan diri sendiri. Tema Jamboree Scout on the Move mencerminkan para pengakap yang sentiasa aktif dan bersedia menghadapi cabaran-cabaran dunia semasa secara langsung dan tidak langsung telah dapat dipraktikkan di dalam berbagai bagai aktiviti dan program yang dilalui peserta di sepanjang Jamboree. Yang dipertua Persekutuan Pengakap Negara Brunei Darussalam mengungsikan tema tersebut telah diperkenalkan dalam program-program dan aktiviti-aktiviti Jamboree kelima yang telah himpunkan lebih 800 peserta dari negara-negara ASEAN. Jadi melihat daripada performan-performan dan reaksi-reaksi peserta-peserta, bolehlah saya katakan yang Jemuru ini uh, mencapai satu kejayaan yang begitu baik. Jadinya dari segi metaramat kita ini untuk mengkayakan mengorganisasi uh, jemburi kita pada kali ini. Saya rasakan begitu uh, memuaskanlah. Uh, uh, diharap uh, kita akan dapat mengadakan lagi di masa-masa yang akan datang. Selain memperkembangkan minda, jambori juga memberi pengetahuan tentang kepimpinan serta membina keyakinan diri para peserta. Penekanan terhadap matlamat pembangunan mapan juga diterapkan dan ditekankan di sepanjang kegiatan jambori. Kami dapat berjumpa camp Tutong yang berdekatan saja di sini kami dapat banyak belajar lagi tentang macam mana perbezaan antara negara luar dan kami nampak di sini pelajar-pelajar ini dia terdorong untuk melihat lagi apa kepentingan pertahanan di negara masing-masing. Luar biasa untuk anak-anak itu di samping olahraga, ya. Jadi, menambah wawasan ilmu yang lama, tenggelam, permainan-permainan daerah, terus wawasannya kebangsaannya, berbagai daerah menjadi terjalin silaturahmi. Jamboree yang dihoskan uh, oleh negara Brunei Darussalam merupakan satu kebanggaan kepada uh, kepada ketani kepada negara Brunei Darussalam dan uh, sebuah penghormatan Dis, uh, disebabkan tadi uh, mengeratkan hubungan silaturahim dengan kontingen-kontingen dari luar negara. In Jamboree Brunei Darussalam, I made many new friends. I tried out many new activities that I've never tried before, and I have like experienced many new experiences that are very special and meaningful to me. Uh, antara pengalaman mengenari yang saya dapat di Jambore Brunei kali ini adalah uh, mengenai budaya di Brunei. Contohnya saya dibawa ke kampung Lamunin. Di sana saya mencuba uh, ambuyat. Selain itu uh, saya juga dapat bermain permainan tradisional Brunei uh, seperti uh, suka. Banyak cabaran yang kami lalui antara cuaca dan sebagainya. Tapi antara yang paling memorable mungkin uh, waktu aktiviti sukan air, kami dapat berkayak buat pertama kali dan kami dapat bermain bersama rakan-rakan yang daripada negara luar. Pramuka Indonesia, jaya, jaya, jaya! jaya! Pengangkap Labuan, Bisa! Ahli-ahli pengagal perlu melengkapkan diri dengan kemahiran abad ke-21 untuk mencapai impak pembangunan model insan yang berdaya tahan dan bukan hanya setakat bidang kemahiran asas. Nilai-nilai seperti tanggungjawab, kejujuran dan kerjasama antara yang ditunjukkan oleh para penerima anugerah Pengakap Sultan dan anugerah Baden Powell. Kehan ini boleh membantu mereka menjadi warga yang bertanggungjawab dan memiliki nilai-nilai positif dan juga mampu berkontribusi kepada masyarakat. I will work more on uh some scouting skills that well beunited by a rover because I will become a rover soon after some years so hopefully I can enhance my skills and be a baydan power Award holder again membawa nilai-nilai uh, seperti tanggungjawab ke kejujuran dan kerjasama yang membentuk asas kepribadian yang kukuh yang bercalakan Melayu Islam beraja uh, ini adalah penting kerana melengkapkan diri dan menyahut cabaran wawasan 2035. Sebagai seorang pemimpin, haruslah menjadi satu contoh untuk mendidik ahli-ahli pengakap menjadi seorang individu yang berkarakteristik positif dan bertanggungjawab. Kemahiran berpengakap bukan saja tentang kemahiran survivability, akan tetapi dari sudut pandangan yang lain, pengakap juga mengajar kemahiran kemahiran yang pelbagai seperti kemahiran kepimpinan khususnya bagi kami sebagai pengakap kelana yang mana berpotensi untuk menjadi seorang pemimpin. Lebih 50 filem dipertandingkan semasa Pesta Filem Berdurasi Pendek Universiti Brunei Darussalam IBD kali ke-6. Majlis penyampaian anugerah kepada pemenang diadakan di Hub Teknologi Universiti UBD. Dengan tema Krisis dan Peluang, Pesta menarik penyertaan dari institusi-institusi tempatan dan ASEAN, Mahakarya Institute of the Art Asia. Brunei memenangi anugerah filem animasi terbaik, Politeknik Brunei bagi anugerah filem dokumentari terbaik, Bangkok University dan Srinakarin Virat University Thailand menjuarai anugerah filem eksperimen terbaik, UBD bagi anugerah kandungan media sosial terbaik dan Institute of Technology Ladkrabang Thailand bagi kategori anugerah fiksyen terbaik. Beberapa kawasan di Daerah Belaid akan mengalami gangguan bekalan air atau tekanan air rendah malam ini. Kawasan yang terjejas Mukim Kuala Belaid, Mukim Kuala Balai dan Kampung Panaga Seria. Jabatan Kerja Raya dalam siaran medianya menjelaskan gangguan disebabkan kerja penggantian injap butterfly valve di simpang 66 G10 Seria yang akan dilaksanakan bermula pukul 9 malam ini sehingga kerja selesai dijalankan. Untuk sebarang permohonan bagi bekalan air tangki Hubungi Talian Darussalam 123